yang ketiga ini 1 Disember 2024 Ahad pukul 9.30 pagi nanti acara yang kedua yang melibatkan acara Bidar 15 akhir. Jadi kita mohon perahu-perahu yang telah mana layak untuk ke pertandingan akhir untuk acara 15 ini, kita mohon perahu-perahunya di lorong yang pertama Bintulu Port Burung Garuda Noplet 48, lorong yang kedua Pangkas Lang Terbang Noplet 41, lorong yang ketiga Putri Khalifah Noplet 44, lorong yang keempat Cahaya Arus Bakat Laut Ibnu Firnas nomor plat 36, lorong yang kelima Bintulu Port Burung Garuda plat nomor 49, lorong yang keenam Putri Khalifah 7 nomor plat 42, di lorong yang ketujuh Arbi Helangganas nomor plat 22, lorong yang ke-8 Todak Berjaya nomor plat 31, lorong 9 Cahaya Arus Bakat Laut Ibnu Firnas nomor plat 35, lorong yang ke-10 Arbi Helangganas nomor plat 23, lorong yang ke-11 Pancar Burak Sakti nomor plat 63, dan lorong yang ke-12 Putra Todak nomor plat 33. Jadi kita mohon perahu-perahu yang telah layak ke peringkat akhir bagi acara Bidar 15 untuk bergerak ke keadaan permulaan. MU dan juga Wan Ismail FC baru saja melepaskan tugasan mereka kepada kami berdua di formulasi ini, di mana situasi semasa di barisan permulaan untuk acara 15 akhir lelaki ini, yang mana kesemua perahu-perahu telah pun bersedia di dalam lorong masing-masing, dan pada ketika ini masih lagi mendengar sedikit taklimat daripada pegawai pelepasan dan hanya menunggu syarat untuk dilepaskan. Jadi syarat pelepasan sudah pun kedengaran yang menandakan bermula penyelesaian acara 15 pegawai lelaki akhir ya sebanyak selepas pegawai berhasil melepaskan diri dari permulaan. Jadi ternyata pada jarak 150 meter zon luaran tetapi yang menarik adalah daripada pengkayu-pengkayu yang menggunakan warna tiga pantak sakti tujuan ketika ini berada dibebaskan dengan jarak 1 plek saja, meninggalkan Todak Berjaya di kedudukan yang kedua, Nakala di kedudukan yang ketiga pula, Cahaya Bakat Laut di kedudukan yang keempat, Putra Todak di kedudukan yang kelima pula adalah Kali. Acara ataupun regata Pak Pasal Lipang yang 34 Malaysia dengan Pestama di Bandar Semandang ini serta acara tidak 15 air begitu mengambil pelabuhan ketika ini. Semula di antara dua-dua sendiri di antara Pancar Burak Sakti dan juga Putra Todak berbicara di tempat pertama dan juga kedua sering kali bersilih ganti. Sahabat dan tanya diucapkan kepada pejabat daerah Al-Hingga yang di bawah naungan Tuan Seng Wani, yang mana pada tahun ini telah pun mendapat kepercayaan kita majlis ataupun Presiden Bagian Siawan untuk melanjutkan regata Benak 2024 sempurna dengan pesta Benak ini. Jadi alhamdulillah setelah 2 hari berlangsung ataupun berkampung di Diri Semandang ini, ternyata acara-acara yang ditandingkan begitu menarik untuk hidangan ataupun hidangkan kepada penggemar-penggemar maupun pencinta-pencinta sukan regata di seluruh bumi Sarawak ini. Jadi ketika ini masih lagi perahu yang menggunakan tag nomor 33 Putra Todak masih lagi berada di hadapan.
bakar laut di teras. Dan kedudukan yang kelima pula adalah perahu Toda Percaya. Tujuh, 8, 9, 10. Mungkin tidak dapat dikenal pasti kerana keadaan mereka agak ke belakang sedikit. Tapi apa yang mengalami tumpuan adalah pertemuan dua buah penjuri ini yang berkemungkinan akan mengulangi lagi adegan yang begitu dramatik seperti acara maraton sebentar tadi. Pertemuan pada saat-saat akhir yang pastinya akan berlaku kerana dapat dilihat dengan jelas kedua-dua buah perahu ini yang menemui 30 orang berkali. Dalam istilah kita Sarawak ini amat mengerikan dengan kalihan demi kalihan mereka yang tidak mahu mengalah di antara satu sama lain. Jadi inilah yang akan menarik minat pengunjung yang sentiasa setia bersama dengan kita di setiap tebingan Watapan Bandar Sembilan ini untuk memberi sokongan tanpa berbelah bagi kepada pasukan-pasukan yang mereka sayang ini. Jadi untuk perincian seterusnya bagi acara Bida 15 pada lelaki akhir ini kita bersama dengan rakan tugas DJ Yus. Silakan. Terima kasih rakan penggulat Hamdan untuk acara Bida 15 akhir ini di mana perhubungan di antara kedua-dua orang perahu yang berada di hadapan ketika ini di antara yang menggunakan pilihan nombor 33 Putra Toda dan juga Panca Burak Sakti yang kini seiring mereka ini untuk menentukan kedudukan masing-masing. Namun lebih kurang jaraknya dalam 150 meter untuk mereka tiba di Tanjung Maut. Itulah Tanjung yang pastinya menyaksikan perubahan kedudukan bagi setiap acara yang dipertandingkan. Masih lagi kah berada di hadapan, sedikit berada di hadapan Putra Toda. Muda kapten nombor 33 berada di kedudukan yang pertama, diikuti Panca Burak Sakti muda kapten nombor 63. Kalau kita lihat akan cuba untuk memintas, Panca Burak Sakti cuba untuk memintas, namun dapat dipintas oleh Panca Burak Sakti. Kini berada di kedudukan yang pertama. Itu dia dapat dipintas. Panca Burak Sakti kini berada di kedudukan yang pertama, diikuti Putra Toda di tempat yang kedua, di mana di tempat yang ketiga Cahaya Arus Bakar Laut Ibnu Finas berada di kedudukan yang ketiga ketika ini. Sudah pun nampak keribat mereka di grandstand. Sama-sama kita perhatikan kedua-dua buah perahu ini sudah pun tiba di Tanjung Maut. Inilah berlekuh yang agak tajam yang menentukan kedudukan mereka. Perubahan kedudukan bagi setiap perahu yang bertanding. Masih lagi berada di hadapan dengan kayuan yang cukup bertendaga. Panca Burak Sakti di tempat yang pertama, diikuti Putra Toda di tempat yang kedua. Harus kita lihat kayuan panjang yang dilakukan oleh Panca Burak Sakti untuk mereka menjarakkan perahu mereka dengan Putra Toda yang berada di kedudukan yang kedua ketika ini. Diikuti rapat oleh 35 Cahaya Arus Bakar Laut Ibnu Finas berada di kedudukan yang ketiga. Cuba kita perhatikan kedua buah perahu di hadapan. Cuba untuk melakukan pintasan. Putra Toda di sana ini tinggal lebih kurang jarak 70 meter untuk mereka menamatkan acara ini. Dapat dipintas oleh Putra Toda. Kini berada di kedudukan yang pertama, diikuti Panca Burak Sakti berada di kedudukan yang kedua. Sama-sama kita perhatikan seiring ketika ini. Sukar yang kita katakan siapakah yang berada di tempat pertama dan tempat yang kedua. Ada hakim saja yang dapat memastikan di tempat pertama dan tempat yang kedua. Sedikit saja lagi untuk mereka mendapatkan acara ini. Sama-sama kita perhatikan kedua-dua buah perahu ini agak sukar untuk kita tentukan di tempat pertama dan tempat yang kedua. Hanya pada finish yang dapat menentukan kedudukan kedua-dua buah perahu. Namun di tempat yang ketiga, Cahaya Arus Bakar Laut Ibnu Finas berada di kedudukan yang ketiga. Itu keputusan tidak rasmi bagi acara Bida 15 akhir. Untuk keputusan rasmi nanti kita bersama dengan rakan pengurus kita di grandstand. Silakan.